Lembaga Disiplin UMNO akan berbincang mengenai tindakan terhadap Khairi Jamaluddin yang mendakwa terdapat cubaan membawa masuk perwakilan import pada sesi pengundian usul, kata Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi. We leave it to our chairman of Board of Discipline to address the issue, and he is also our legal advisor. Mana boleh masuk kalau tak ada kad ini? Saya tak nak sebut pas kad ini. Terdahulu, media melaporkan Khairi mendakwa beberapa tanda nama dikhaskan untuk perwakilan UMNO pada kerusi dalam Dewan Merdeka ditanggalkan untuk undian usul sempena Perhimpunan Agung UMNO.